AIM 15, lebih kehangatan selepas ini. With power, I can do what I do best. From anywhere to everywhere. That's why I choose Cellcom. I get unbeatable coverage from anywhere and everywhere. Cellcom. Unbeatable. Cellcom. The power is in your hands. Saya pernah mengalami masa-masa yang suram. Tapi saya tidak berputus asa. Saya tabah menghadapinya. Begitu juga dengan bintik-bintik hitam. SK2 Derm Definition dengan Derm Complex Unique membantu mengatasi punca bintik-bintik hitam, menjadikan kulit cerah dan berseri. Kini, tiada apa yang dapat membuat hidup saya suram lagi. SK2 Derm Definition. Credit card services? Yes, ma'am. Ain't got the time for a bite? Grab the new Cadbury Zip Fruity Crunch and Nutty Crunch. Now packed with fruit, nuts, and rice bubbles. Penyaman udara Top Air. Jenama tempatan yang bertaraf antarabangsa. Direka untuk kelebihan penyamanan yang tinggi. Top Air, menceriakan kehidupan yang lebih selesa. A new look to represent quality and lifestyle. Hestar, your reliable homemaker. For more details, call 0351225888 or log on to www.hestar.com.my. Malam pengiktirafan dan penghargaan tertinggi untuk penggiat seni muzik tanah air. 21 anugerah akan ditentukan di malam penuh berprestij ini. Lagu terbaik AIM, alhamdulillah. I love you. Thank you. Saksikan AIM 15 kemuncak segala-galanya. Sungguh hebat. Live dari PWTC, 3 Mei, Sabtu, 9 malam. Hanya di saluran ceria anda. Clara International, serving you for the past 30 years, has been our pleasure. Natural, safe, effective. Your beauty, our duty. Clara International, your total beauty provider. Tidak menggunakan tali pinggang keledar tempat duduk belakang, anda mungkin membunuh penumpang di hadapan dengan kesan impak hampir 2 tan yang tidak langsung boleh ditanggung. Gunakan tali pinggang keledar atau anda mungkin membunuh diri anda dan orang lain. Pakai tali keledar di belakang, anda mampu mengubahnya. Kerancakan AIM 15 kini kembali.